First view of the day. That's good. Kita ada siapa hari ni? Kita ada Alif Haikal, Hazarul Anwar, Zach DiCaprio, Bob Bob Hai, Junior Joseph. Keluar aku komen. Hai, siapa ni? Waalaikumsalam, Zach. Waalaikumsalam, Alif Haikal, walaupun berada di sini. Masih support. Ingat tugas anda, baru je 2 minit. Tak tahu siapa nak masuk. Mana Mira dah sampai tak? Keluar tak? Keluar pun. Pin post. Tak apalah, tak pakai kereta. Cik Norin A, boleh PM eh? Iba akan nak masuk, masuk share. Pergi mana tadi? Pergi mana? Pergi mana? Dan share 10 grup kat Yonah lagi. Bukan Rosari, thank you. Daniel masuk, baru kita start. Yang ni saya view. Masih message view. Ada message dia tadi, cuba message dia sekarang. Tak nampak Haris masuk. Bersama dengan Yona, di depan Yona sekarang kita ada black unicorn. We spell it S-B-L-V-K. Tapi sebutan dia thank you Henry. Sebutan dia adalah black. Saya nak menang black unicorn. Betul, yang macam Khairul Zuhairi, type to BLVK, BLVCK. Tak perlu C, BLVK, okay, unicorn. Right. Kak Fiza, kenapa muka pucat? Tak make up. Make up tertinggal. Flavor apa tu Cik Norik? Kita ada black unicorn di sini. Flavor ni daripada USA. Siapa tu? Izzuan Ramli. Okay. Tadi kat sana ke you all? Dari tadi kat sana, Yona ada bersama cousin Yona, adik Yona. Alif Haikal pun masih di sini kak. Akak sempat lagi nak datang. Lepas ni kita nak pergi uptown makan bersama CFJ di sini juga. Mari saya make up kan. Pandai ke make up Junior? Baby,
I love black unicorn, I love gadget union. Hashtag dah keluar. Thank you Kairo Zuhairi. Hari ni kita perlukan minimum 100 viewers sebelum kita buka konten. Contest kalau tak ada, maknanya tak ada lah hadiah untuk you all. Okay, ini syarat hari ni. Okay, kita salam semua. Thank you Kak. Jadi kita akan bersama Halif Haikal. Okay, Akmal, hi. Hari tu Yona dah live Black Unicorn Frozen Apple dan Frozen Berry. Okay, untuk Black Unicorn Frozen Series ada 4 flavor. So, lagi 2 flavor hari ni kita akan kenalkan kepada anda. Kita ada Frozen Mango and Frozen Lychee. Tapi nama dia Frozen Chi. Okay, macam tu dah. Alif dia dah pro lah. Dia dah tahu apa nak buat lah. Dia terus tukar snapback tu lah. Professional sangat. Hi Fran, 100 viewers. Share invite rakan-rakan anda masuk. Hotel Bottle, right? Hai, Assalamualaikum. Jumpa lagi kita di sini. So, biasa report kita prepare dalam bahasa apa, Alif? Bahasa, kita dua bahasa di bahasa Inggeris. Ya. So, jika anda perlukan terjemahan, kalau tak faham apa-apa, boleh tanya di ruangan komen. Ataupun kalau malu nak tanya di ruangan komen, boleh je WhatsApp nombor yang tertera tu 019-309-8892. Product info yang kita nak cakap pada hari ni, Unicorn, Black Unicorn. Okay, kita dekat Point Form 1.0. Product info, e-liquid name adalah Black Unicorn. Pronounced as Black Unicorn, tapi dia punya spelling B-L-V-K. So jangan confuse dekat situ eh. Available in, dia ada 4 flavor: Frozen Berry, Frozen Apple, Frozen Chi and Frozen Mango. So Black Unicorn juga ada dessert series, ada fruity series. Tapi yang Yona bawakan pada hari ini adalah menthol series, Frozen Chi and Frozen Mango. Frozen juga F-R-Z-N tu actually short form untuk Frozen. So jangan confuse dekat situ. Untunglah Adik, apa yang untungnya Ivan. Mari dari sini, jom join. Yes, very bagus. Hashtag lagi banyak-banyak, share lagi. Share invite, baru berapa orang ni tak sampai lagi 100. Tak Liza nak buat giveaway lagi. Tak Liza. Haa, memang Yona. Macam tu dah selalu aku. Kat Yona, kat Zab lah. So, Siri ni blended to be fruity, fruity menthol. Okay, not fruity sepenuhnya. Ada tambahan sedikit menthol di situ. Brewed by vape element. Vape element bertapak berasal based in USA. So flavor ni sebenarnya direct diterbangkan daripada USA masuk ke Malaysia melalui Gadget Union. Merupakan salah satu distributor terbesar untuk imported e-liquid di Malaysia. Okay. Retail rate price untuk flavor ni leh? Retail rate price dia RM90 Malaysia. RM90 Malaysia. Yeah. Murah tu kalau sebenarnya, kalau US RM60. Biasa yang lain RM100 lebih. Mm-mm. Yang ni RM60. Black Unicorn pula memang jenama, antara jenama US yang top. Black Unicorn ni 3MG. Black Unicorn dia bagi 3MG, dua-dua 3MG yang sekarang ni. Yang berada dengan kita sekarang 3MG. Berapa? Tapi harga dia RM90 di Novan. RM90. Tapi available bersama Gadget Union 3MG dan 6MG. Ya, yeah, betul tu, 60ml di Novan. Apa yang perlu anda lakukan? Pergi ke kedai-kedai berkatan nak try flavor ni sebelum anda decide untuk beli. Tapi kalau dia kata tak ada stock, anda apa yang anda kena lakukan? Minta diorang hubungi Gadget Union. Sekejap lagi you nak bagi info lengkap. Anda juga boleh pergi ke pin komen. Okay. Hai Yulita Yucha. Hai Lita Yucha. Facebook fanpage adalah Gadget Union. Instagram fanpage also Gadget Union, G-A-D-G-E-T Union Rapat. Person in charge untuk produk Gadget Union ada 4 orang eh. Okay, Alif bacakan Alif. Okay, person in charge ada 4 orang. First, Izzadin Shah Rafid. Second, Ismail Asnaf. Third, Lina Woon. Lina Woon tu madam. Yes, yang last Lady Boss of Gadget Union. Yang last Norman Ismail. Ejis ada kawan like. Ejis ada kawan, yes. Thank you Ejis. Dengan Abang Norman Ismail. So you all pilih je mana you all suka. Beliau, mereka akan terus ke kedai anda. Macam tu. Okay, full address.
Okay, full address dia B/G/10 Tower B Zenith Corporate Park. Postcode dia 47301 Petaling Jaya, Selangor Darul Ihsan. Dekat Selangor je, dekat dengan KL. Kalau nak boleh request ni. Gadget Union Warehouse bertempat di Petaling Jaya, dekat je. For those outside Malaysia that you plan to inquire through email, you can send your email to G for Germany, U, okay, union.salesmail@gmail.com. Alright. Don't worry, ni kalau you miss any update, you boleh pergi ke wall, you nak pergi ke ruangan note section, ada detail penuh mengenai flavor ni. Kita tak cukup invite. Share lagi. Share invite lagi guys. Malas nak beli vape, isap power bank je sangat eh. Macam mana masuk, eh, orang tuan? Isap power bank, jangan isap power bank, wire, isap vape je. Malas nak beli vape, isap power bank. Composition info untuk flavor ni berapa ml? 60 ml. Yes. Biji dia 30-70. Biji 30, biji 70. Nikotin strength 3 mg dan 6 mg. 2 mg ni je ada dekat pasaran kita sekarang. Tapi yang sekarang kita orang isap ni 3 mg saja dengan 3 mg. Balik PM topi boleh tak ada hal kita PM tu lah. Okay, ingredient dia USP grade 100%. 100% tobacco dirah nikotin, if any. Propylene glycerol, vegetable glycerin and natural artificial flavor macam biasa. Jangan risau dengan tahap health apa QC apa semua, tak ada masalah. 100% USP grade. Okay. Starbucks satu, jangan cakap Starbucks dekat sini. Isteri minta Starbucks. Bahaya kalau cakap Starbucks dekat Yona. Tak bahaya tau. Alif kena power dah. Okay, sekarang rating ni Alif sendiri yang prepare tadi kan. Alif explain sikit kenapa kita tengok kita biar end user yang rate flavor ni. You all dengar sendiri pada mulut end user. Hai Zahir, tak cukup 100 viewers, kita tak buka contest, okay? Okay, rating dia kita ada boleh bagi great, good dan can be improved. Kita ada 3, great, good dan can be improved. First, kita nak rating taste. Untuk taste dia, taste dia pada layer grade RDTA untuk good RTA. Untuk frozen tea, maknanya frozen tea ni dia lagi sedap sebenarnya dalam dripper compact to tank biasa. Lepas tu grade both RDTA dengan RTA. Untuk macam apple, frozen mango frozen, tu sedap tadi. Okay, untuk macam frozen mango, dia bagus dalam RTA dan RTA. Dua-dua sedap, layan dalam dripper dan tank. Inhale, exhale. Untuk inhale, exhale pula, blast of sweet lychee. Untuk macam lychee ni, blast sweet lychee, frozen tea. Dia lychee yang manis dan rasa dia penuh. Sangat direct, itu saja. Yang atau apa-apa yang you dapat rasa yang selain daripada lychee tu adalah mentol. Yang ada hint-hint dekat belakang sikit je. Okey, untuk frozen mango pula, dia ada green and red mango. Dia mango hijau dengan mango masak. Dua-dua dia ada. Frozen, hai kak, berapa series ada? Dia ada dessert, fruity dengan mentol. Yang akak perkenalkan hari ni adalah dia punya mentol series. Throat heat dia pula, good, medium, tak terlalu keras, tak terlalu lembut. Dia medium, tengah-tengah dia throat heat dia. Tapi ikut juga setengah-setengah tekak yang rasnya tu. Kalau sebenarnya ni lembut juga lah. Tengah-tengah tekak. Bob. I love. Hashtag lagi banyak. I love Black Unicorn. Coil macam mana? Bersih tak? Cepat tak? Itu yang menariknya mengenai e-liquid international ni, Aaron. Dia punya gang level sangat tinggi. Maknanya susah nak gang. Sucralose, sweetener sebenarnya yang digunakan dalam flavor ni, tak pasti jenis apa tapi dia sangat low. Mild sahaja, tak terlalu manis macam tu. Cooling agent dia pun dia menggunakan mentol. So dia tak berapa sejuk sampai you rasa macam bingit. Bingit eh? Sampai you rasa macam itulah. Sejuk lah, tu tak sejuk. Medium je. Lupa nak share. Lepas tu smell dia great.
betul. Kalau macam kita hisap yang lychee ni dengan mango ni, ramainya tengah live tapi mau hisap mango, bau pun sama, bau mango sama, hisap dengan bau sama je. Lychee pun sama, kita hisap lychee, bau pun bau lychee lah. Juga sama, vapor production dia great, betul. Vapor production dia great, banyak. Masak dia okay, nice. Intensity good. Intensity dia good. A bit dry lah as you change vape. Tapi tak ada lah after few puff, macam after 5 minutes. All day vape dia great, yes. Kalau anda berminat lah. Kalau anda berminat flavor yang manis-manis sangat, tak sesuai lah flavor. I Graham Cook from United Kingdom. We are from Malaysia. I hello from Malaysia. Repetition good lah if you macam fan kepada flavor tu. Ah ya, yeah, repetition boleh, memang boleh sambil repeat. Dah habis flavor ni boleh beli lagi. Betul. Okay, kita buka kepada next. Ni pula packaging presentation dia pula. For container dia Chubby Gorilla, betul. Dia memang guna Chubby Gorilla original. Ada tag kat bawah ni Gorilla. Kalau boleh nampak lah. Ada mana gorila dia. Ada nampak gorila dia. Biasa kalau yang hitam lagi senang nampak. Ini sebab botol clear, dia kurang nampak sikit. Okay, tempered botol great. Betul tempered dia. Okay, nice. Chai proof cap great. Betul chai proof. Memang susah untuk budak ya. Budak kecil memang susah nak buka. Tak reti. Payah nak jalan sebab kita kena tekan tu. Squeezable dia great, yes, betul. Lembut, botol dia lembut, senang. Senang untuk kicit juga. Jadi assistant ni. Transparent, great, as you can see. Di sini ada cap lagi sticker ni, so very easy to see you punya electric level sampai mana. Nak tanya mod kan? Oh, mod ni okay, nice. Bagus. Okay, it's okay, nice. Narrow tip, great, you can see. Okay. Easy storage great. Chubby Gorilla sekarang dah trend. Memang kebanyakan orang pakai botol ni. Bottle seal dia pun great. Sebab tadi susah juga nak buka. So jangan risau untuk leaking ke apa ke. Tak ada masalah. Okay, sticker. Sticker dia front view square silver foil. Yes. Waterproof. Waterproof memang tak waterproof. Senang dicabut. So great. Graphic dia pun great. Nice, simple, classy, ada unicorn. Lepas tu ada sedikit shiny-shiny. Tak semua part, tapi ada sikit-sikit. Bro pakai mod Bigo ke tak? Bro ni pakai mod Bigo. Dot mod, yes. Sticker complete info, kita rate sebagai grade. So bila you beli flavor ni, apa value additional value yang you ada? You dapat dia punya botol, box tak ada. Okay, any running contest among the reviewer. Kita ada surat yang tadi Yulita Yucha yang akan sentiasa blast untuk international electric. Any running promo buat masa sekarang tak ada lagi. Free gift pun tak ada lagi buat masa sekarang. Okay. Call big setting kita dah cari dalam sub-ohm RTA and RDA. Kita minta Alif explain. Okay, untuk macam sub-ohm atomizer, kita setkan dia pada 0.5 ohm. Watt dia kita boleh buat 30 hingga 50 watt. Ikut pada user. Tapi nak sedap, nak lagi rasa 50 watt dah better. Sedap. Okey, untuk reliable tank atomizer, untuk tank pula pada macam untuk frozen apple ni, kita set dia kepada 36 gauge, diameter 2.5 mm, 6 rad. Boleh set ohm dia, dah boleh dapat ohm 0.7 hingga 0.8 guna single coil. Watt dia kita boleh letak boleh set 15 hingga 20 watt. Untuk dripper pula, untuk dripper for frozen berry, kita boleh set dia kepada 24 gauge, diameter 2.5 mm, 5 rad. Kita guna 5 rad dia. Ohm boleh dapat 0.3. Itu untuk double coil. Watt boleh set pada 25 hingga 30 watt. Okay, gang level untuk flavor ni 3 hari. 3 hari pun survive lagi. Boleh lagi, 3 hari pun boleh lagi. Bilas daripada 3 hari lah, okey lah. Untuk selalu yang chain vape, yang kuat isap vape, 3 hari. Okey, untuk additional info.
distributor list or rotational info. Tiada colouring digunakan dalam pembuatan e-liquid ni. Okay, lepas tu vaping plate setting, walaupun dia menthol series tapi susah untuk cold, hot and warm, tak ada masalah. TPD approve bottle, yes. And authenticity check method, as long as you get the e-liquid from Gadget Union, 100% from 100% direct from manufacturer and zero clone or scam issue lah. So dekat situ kita ada satu method untuk check dia punya authenticity dengan cara membeli melalui Gadget Union. Terus direct terus. Distributor list macam yang you all nampak di pin post sekarang, kita ada Gadget Union yang tadi kita baca alamat dia dekat Jaya, lepas tu Vapers Union, Lee Gadget by Lee Vapor Taman Lee Vapor by Lee Gadget Taman Maluri, juga Gadget Union Penang Web Store. Frozen Mango ada. Ini Frozen Mango. Siapa tadi komen tadi? Yadi Rushdi, ini Frozen Mango. Ada juga, ada 3mg dengan 6mg. Kairul Zahri nak beli unicorn, boleh ke Zahri? Hashtag lagi, hashtag banyak lagi. Share lagi guys. Area mana ni? Maksudnya apa tu? Ready USD, ready apa nak? Siapa yang try share percuma boleh datang ke area Kota Damansara. Tak ada masalah. Ya, share lagi, invite lagi Ifan. Terima kasih. Support. B tak dapat masuk sebab akhirnya Natalia ni yang lama terblok from Facebook. Oh ya. Yeah. From group activity. Yang ni tengah rasa laici dia. Pulisa susu ada tak? Tak ada Wan. Saya Wan tak ada pulisa susu. Kita ada pulisa fruity sekarang ni. Kalau nak cari creamy, creamy lain boleh PM Yona. Yona boleh suggest creamy yang sedap. Ada masalah. Yes. United States. Ada apa-apa soalan boleh tanya, Alif Haikal sedia membantu anda. Boleh tanya. Nak rasa boleh datang ke Kota area Damansara untuk flavor US ni. Susah nak dapat sebenarnya flavor US ni. Rasa adalah percuma. Yes, boleh rasa percuma. Mana tahu boleh dapat sebotol percuma. Saya tak tahu. Kak Yana nak bagi. Pandai ayat kan? Pandai ayat. Boleh dapat. Hai Gigi Mo. Alah, ingatkan kawasan Miri Sarawak atau kawasan Limbang, jangan risau. Kita ada juga menjalankan aktiviti post khas untuk anda yang berada jauh. Kita dah ada 170 share masa sekarang. Tak ada Wan, kita ada fruity je sekarang ni Wan. Ada fruity BLVK Black Unicorn. Sekarang ni kita dengan review dua flavor, frozen mango dengan frozen chee. Maksudnya frozen lychee lah, rasa lychee. Hai Faiz Putera. Jangan risau walaupun kita orang berada di dalam aircon, kopi sekut ni friendly, vape friendly. Dia membenarkan aktiviti vape di dalam kawasan aircon mereka saat kita berada di sini. Saya nak rasa yang sebelah kiri boleh tak? Ni yang ni. Boleh, kita ada mango, boleh rasa lychee. Boleh tak ada hal junior. 6 botol pun boleh, 9 botol pun boleh ke FB. Tunggu. Tak achieve pun. Ya, kena share lagi banyak lagi. Underage tu, siapa underage tu? Khairul Zahiri. Hai John Labu. Share lagi, invite kawan-kawan. Yang paling menarik ni, dia punya plate creator BLVK Black Unicorn. Dia ada bagi untuk plate creator kat ni, boleh tampal kat plate creator kat belakang ni, dia jadi background Black Unicorn. Nice. Saya buat tu under age. Oh under age lah. Okay, tak apa. Nanti admin boleh settlekan. Dan Yuri tanya cara masuklah dua kali hari ni. Yuri tanya jarang nampak. Dia
Tadi Cam mesti minat ni flavor US. Yang botol hitam tu boleh rasa yang botol hitam. Yang ni, yang ni bukan, ini bukan flavor. Ini white. Uni white. Ini Black Unicorn pun dia, dia orang ada tisu dia sendiri. Oh, ni tisu basah lagi. Bagus ni untuk untuk lap-lap mode. Lap flavor yang leaking kan. Biasa flavor-flavor kat dekat botol leaking, kita boleh lap je. Hilang dia punya tisu. Nice, tadi dah try dah dekat mode. Habis bersih semua tank kita cuci. Guna white je. White ni pun boleh dapat kat Gadget Union ke? Dia tak jual ni, tak merchandise. Oh, okey, ni merchandise. Hadiah lah. Hadiah. Boleh tunggu hadiah untuk ni. Untuk minat. Pamplet dekat motor saya pula. Motor. Motor tak boleh bro, junior. Ini untuk kereta. Motor nanti mungkin boleh set untuk kecil sikit. Boleh request kot nanti. Untuk motor. Sekarang ni dia, dia sediakan untuk kereta je. Untuk boot belakang kereta. Dia boot dia set kan. Hai Koyul Azhar, share share lagi. Malam ni ramai live sini ni malam ni. Ramai tadi. Ramai live malam ni. Apa tak apa. Tak apa, nanti motor pun boleh junior. Boleh boleh set PM je nanti. Macam mana flavor tu, mentol dia sejuk dia apa semua? Mentol dia, dia tak berapa sejuk. Tapi dia, dia punya mentol, dia mentol dengan sejuk sebenarnya beza sikit. Beza kan, ha, dia punya dia, sejuk tak ha, macam ha, kalau pakai cooling agent kan. Haa, tak boleh macam ni, betul mentol. Kalau faham masuk mentol tu, memang ada rasa mentol sikit. Yes, boleh boleh pasang kat kereta ni memang untuk nombor plate kereta ni. Plate dia kereta belakang situ. Apa tu? Majestic S2 and then dan Black Unicorn. Si ada ni. Memang untuk nombor plate kereta belakang kan. Untuk yang memanjangnya. Dan share, thank you Koyul Azhar. Tak kena saman, tak kena saman ni. Ni lepas ni tak ada hal. Irfan, sorry I punya account problem. Sekarang ni account dengan problem. Dengan apa diorang sikit. Sebab semalam account kena block sebab sharing tu. So dia macam low, dia kurangkan kita punya exposure, visibility. Tak saman, yang saman tu kalau kecilkan nombor betul ni receptor. Kalau ni cuti lah Irfan nak saksikan. Hai Mira Shakina. Khairul Azhar dah share, Acik Max pun share. Yes, Irfan pun share, thank you. Air lychee dia sedap. Betul rasa lychee. Yang minat minum air lychee tu boleh try flavor ni. Flavor frozen lychee ni. Sebab dia ada mentol-mentol sikit. Dia tak apa, dia nak share lagi. Tak apa, boleh boleh share lagi Irfan, tak apa. Irfan boleh share lagi, tak ada hal. Dia ada sediakan barcode sekali lah. Jarang ni flavor ada barcode lah. Untuk scan barcode dia. Tapi ni untuk barcode macam price list ni. Barcode ni. So dia cuba. Macam yang kita selalu cakap lah untuk you all. Kebanyakan botol is macam dia ada eco-friendly level. Label. Lepas tu underage. Pregnant sign, breastfeeding sign tidak dibenarkan. Biasanya kalau US e-liquid ni dia sangat complete eh. Dia punya detail apa semua, diorang kena ikut diorang punya guideline. Address pun dia disediakan ni, manufactured by The Element El Monte. Shown as El Monte. Complete lah dia punya detail-detail dia. Hi Victor Nguyen. Hello Vietnam. From Malaysia, from Vietnam. Vietnam. Kat mana nak dapatkannya? Boleh PM Yona, Yona akan bagi assist you macam mana cara nak dapatkan. Kalau nak rasa dulu boleh jumpa Yona, kalau nak beli nanti Yona bagi tahu macam mana caranya. Ingat sign ni, ingat this black unicorn ni. Okay. Frozen series ada 4, ada mango, lychee, apple and berry and strawberry. Dia juga ada this is menthol series.
Dia ada juga dessert series, juga fruity series. Dia ada dua, ada dua kategori MG. Dia ada dua, ada 3MG dengan 6MG. Tapi sekarang ni kita rasa 3MG dia. 3MG dia nice, soft. 3MG dia. Fazri, berapa MG? 3 lah, cakap. Actually, saya dah rasa sedap. Ha, kan betul lah, Hazrudin Baki memang sedap. Okay, boleh share sikit tak feedback? Feedback Hazrudin Baki dah rasa, boleh tak bagi tahu feedback? Boleh beritahu. Hazrudin Baki sat yang Black Unicorn yang mana satu? Laici ke? Mango ke? Boleh beritahu macam mana, apa feedback dia? Ngam tak dengan tak? Tapi biasa mengam lah, sedap lah, layan. Comment. Look so nice, I like girl. Yona looks so nice. Mango. Mango Hazrudin Baki, yes. Mango. Mango dia layan. Mango ni nice. Macam mana feedback untuk mango ni Hazrudin Baki? Boleh bagi tahu sikit pasal mango Black Unicorn ni? Apa rasa? Nanti saya PM, baru nampak nombor pun. Semoga murah rezeki, dilancarkan semua urusan dalam mencari rezeki, guys. Amin. Thank you, Yadi. Yadi selalu bagi komen yang positif-positif. Nanti kita live di personal page pula. Kita tengok macam mana. Sebab sekarang ni ramai dengan live. So, ada yang layan live tu. Tak apa. Kena try, babe. Sedap, kena try break. Kena try. Yes, kena try. Kena try lu, cuba lu baru beli. Kena dengan tekak pun ngam. Tapi Azrudin dah try mango kan. Dah beli dah mango. Isi nice kan. Okay. Hai Syakir Nizam. Ada apa-apa lagi nak tanya atau kita kena pergi? Okay, thank you so much for your time. Okay, ada apa-apa inquiry yang lebih-lebih boleh PM account ni ataupun WhatsApp Yona, tak ada masalah. Kalau urgent call, okay. Thank you so much Alif pada tadi tengah berpetang ke malam. Okay, lepas kita pergi makan. Alright. Malam beli flavor tak kena dekat lah, the corner then. Ha, mana tu Ivan? Macam mana tu? Tak rasa dulu ke terus beli? Kena rasa dulu, dah rasa ngam, rasa banyak kali tak apa, tester banyak. Tester dia orang dia banyak. Rasa sampai puas, baru beli. Minta ke dia orang. Z DiCaprio Sparrow, semoga murah rezeki, sis. Yes, terima kasih. Thanks to Natalians. You guys sangat awesome. Natalia Al Natal. Sampai sekarang tak dapat sebut dengan betul. Natalia. Macam mana sebut dia sebenarnya? Natalia. Natalians. Macam tu je? Natalian, yes. Natalian, yes. Bye. Tak apa, tak apa. Zack DiCaprio bagus. Selalu ada dekat live. Zack DiCaprio, Ifan. Dia orang tak nak tester ke dia? Alamak. Macam mana tu? Susah lah kalau kita tak tester. Apa? Suruh dia orang sediakan satu botol untuk tester 60ml apa. Senang untuk user-user rasa lu baru beli. Ni kalau tak rasa lu macam mana? Kita nak tahu nanti. Sekarang dah balik sampai rumah dah beli semua. Ya, tak kena tekak ah ha. Macam macam Ifan dah kena lah. Tak kena dia ni. Satu kita cuma promote, kita cuma introduce je. Anda kena hashtag cuba dulu berbeli. Hashtag dekat kedai tu. Natalia tu dalam ML. Yo, dalam Mobile Legend eh. Apa tadi? Mira main Mobile Legend. Dia tahu Natalia. Main Mobile Legend eh? You okay? Dia main Mobile Legend tadi. Okay. Dan Loy. Dia dah panas enjin kau. Kita game buat live kau.
KL mu tunggu aku datang ah. Cepat sikit. Pan esok ada event tak datang ke? Datang. Siapa yang akan turun ke My Bad Fair? Esok kan? Pukul 12 sampai pukul 10 malam. Malam pukul 10. 2 hari, Sabtu Ahad. Hai Izlan Loy. Mungkin Yona akan berada di sana pada hari Sabtu je. Ahad tak ada. Ahad cuti kan? Ahad libur. Liburan? Dapat join esok lah. Kenapa Ivan? Datang lah. Ivan jauh. Datang Ahad. Cuba slow-slow boleh. Esok ada live lagi. Mesti ada live dekat Big Fair. Boleh layan kat live. Tak apa Ivan jauh. Tak apa kita boleh layan live. Bye Alif dan Natalia. And bye Zadia Gabriel. Thank you support. Alright. Okay, KLS keep boleh smoking, Izlan. Keep vaping. Vaping knowledge, give your attitude. See you guys next time tomorrow. Okay, thank you so much. Assalamualaikum, salam sejahtera, bye bye. Assalamualaikum, thank you.